Hujan lebat berterusan hampir 4 jam sejak lewat petang semalam menyebabkan beberapa kawasan di Arau Kanga dan Padang Besar dilanda banjir kilat. Ia menyebabkan kawasan seperti Kubang Gajah, Mata Air, Jejawi, Repoh, Sena dinaiki air hingga ke paras betis. Jurucakap Angkatan Pertahanan Awam Malaysia APM Negeri Perlis berkata, berdasarkan pemantauan kawasan yang dilanda banjir kilat itu adalah yang biasa ditenggelami air. Hujan lebat telah menyebabkan berlaku peningkatan paras air yang mendadak pada parit dan longkang sehingga melimpah ke jalan terutama di kawasan berisiko banjir seperti Jalan Arau Kanga berhadapan Universiti Malaysia Perlis UNIMAPS Kampus Kubang Gajah dan laluan di hadapan Sekolah Menengah Kebangsaan SMK Syed Sirajuddin Jejawi menuju ke Mata Air.